Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, kami akan bawakan perkembangan terkini niaga dan ekonomi dari dalam dan luar negara bersama pakar analisis yang akan kami kupaskan lebih mendalam bersama saya Nina Rozman dan saya Najib Arif, dan kita ingin mulakan Niaga AWANI Nina pagi ini dengan kerjasama Astro AWANI ataupun Niaga AWANI bersama dengan Dagang News. Dua lagi unit Sapura Energy Berhad yang dibebani hutang, Sapura Pine Wells yang berhad SPSB dan Sapura Fabrications yang berhad SFSB telah dikenakan petisyen penggulungan kerana gagal menjelaskan RM906,194 dalam jumlah tertunggak. SPSB dan SFSB mendapat petisyen pada 8 Julai lalu berikutan invoice yang tidak dibayar masing-masing daripada Plomo Groups yang berhad dan Marine Creations yang berhad menurut pemakluman syarikat itu di Bursa Malaysia. SPSB didakwa gagal membayar RM392,120.70 berhubung kontrak pembekalan minyak gas, marin dan juga air tawar kepada sebuah vessel. Mahkamah telah menetapkan 28 Julai dan juga 6 September untuk pengurusan kes dan juga penenggarannya. Dan juga sementara itu, SFSB gagal membayar RM514,773 di bawah kontrak penyewaan kapal. Tarikh pengurusan kes dan juga perbicaraan ditetapkan masing-masing pada 9 Ogos dan 23 Ogos. Mahkamah Tinggi sebelum ini telah memberikan Sapura Energy Berhad dan juga 22 anak syarikat milik penuh lanjutan 9 bulan berhubung perintah sekatan terhadap pemiutang mereka yang akan tamat pada 10 Mac 2023 bagi membolehkan kumpulan itu menstruktur semula hutangnya di bawah skim susunan. Kementerian Kewangan menegaskan kedudukan fiskal negara masih kukuh dan hutang kerajaan persekutuan di tahap terkawal. Tegas Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz ini sekaligus menangkis dakwaan beberapa pihak bahawa Malaysia bakal menjadi muflis seperti sebuah negara di Asia Selatan baru-baru ini. Tambahnya, meskipun negara melalui beberapa siri krisis kemelesetan ekonomi dan kewangan sebelum ini, kerajaan amat berdisiplin dan tidak pernah gagal membayar faedah dan hutang yang matang. Menurutnya, 97% daripada jumlah hutang kerajaan persekutuan adalah dalam denominasi ringgit dan ini mencerminkan pengurusan hutang berhemat kerana pendedahan kepada risiko tukaran mata wang asing adalah minimum. Malah tegas beliau, paras hutang yang tinggi tidak bermakna negara mempunyai risiko kebankrapan. Selain itu, pelbagai agensi penarafan antarabangsa seperti S&P Global, Fitch dan Moody's sentiasa menilai tahap hutang sesebuah negara bersama dengan faktor lain seperti rangka kerja fiskal berhemat, tadbir urus yang utuh dan kedudukan luaran yang baik serta kekukuhan ekonominya. Malah Dana Tabung Kewangan Antarabangsa IMF turut mengakui bahawa kedudukan hutang Malaysia masih diparas terurus. Baru-baru ini S&P menjangkakan bahawa perancangan dasar kerajaan akan menyokong pengukuhan kedudukan fiskal negara. Baik, seterusnya, Moody's Analytics menjangkakan kadar inflasi dalam ekonomi membangun termasuk Malaysia dan Indonesia akan kembali kepada bacaan yang lebih normal pada kadar sama seperti ekonomi yang maju. Katanya bacaan itu mungkin menggambarkan penggunaan subsidi kerajaan yang agak ketara untuk mengekalkan harga domestik yang rendah sekaligus mengurangkan inflasi. Selain itu, katanya Malaysia dan Indonesia kaya dengan sumber asli seperti komoditi tenaga seperti arang batu terma, minyak dan gas dan biji temah mineral aluminium, besi dan nikel yang mengurangkan pergantungan mereka terhadap import dan pendedahan yang berkaitan dengan inflasi import. Katanya inflasi berterusan yang lebih tinggi dalam ekonomi lebih maju seperti Singapura, Hong Kong dan Korea Selatan mungkin dijelaskan oleh kekurangan sumber asli menyebabkan negara-negara ini perlu menerima harga semasa dan lebih terdedah kepada inflasi di import.
Stok minyak sawit domestik diunjur meningkat sebanyak 21.4% bulan ke bulan kepada 2 juta tan menjelang akhir Julai 2022. Berikutan pengeluaran yang lebih tinggi dan ekspor yang lebih rendah. Menurut CGS CIMB Research, harga minyak sawit mentah MSM boleh didagangkan dalam jualan RM4,000 hingga RM5,000 satu tan pada Julai 2022. Ia susulan bekalan ekspor minyak sawit yang lebih tinggi daripada biasa dari Indonesia selepas Republik itu mengubah dasar untuk menampung ekspor lebih tinggi sekaligus mengurangkan stok yang membebankan dalam negara. Firma penyelidikan itu mengunjurkan penanaman huluan di Malaysia mencatatkan pendapatan mendatar berturut-turut pada suku kedua 2022 disebabkan oleh harga MSM yang lebih tinggi. Bagaimanapun, firma penyelidikan itu berkata syarikat penanam sawit tersenarai awam di Malaysia yang mempunyai pendedahan ketara kepada ladang di Indonesia boleh melihat pendapatan suku atas suku yang mendatar hingga lebih lemah pada volume jualan yang lebih rendah. Pihaknya percaya harga MSM separuh kedua 2022 akan lebih lemah ditambah dengan kos operasi lebih tinggi berikutan kenaikan gaji minimum di Malaysia kepada RM1,500 sebulan berkuat kuasa 1 Mei 2022. Kos baja yang lebih tinggi dan cukai-cukai makmur akan membawa kepada margin keuntungan yang lebih rendah pada separuh kedua 2022 melainkan produktiviti bertambah baik. Stok minyak sawit Malaysia meningkat 9% bulan ke bulan dan 3% tahun ke tahun kepada paras tertinggi 7 bulan sebanyak 1.66 juta tan pada Jun 2022 berikutan pengeluaran yang lebih tinggi dan ekspor yang lebih rendah. Paras stok adalah 1.2% di bawah unjuran CGS CIMB Research sebanyak 1.68 juta tan, 2.9% di bawah anggaran tinjauan Reuters sebanyak 1.71 juta tan dan 3.5% di bawah ramalan konsensus Bloomberg sebanyak 1.72 juta tan. Inventory minyak sawit bagi Jun 2022 adalah 11% di bawah paras stok purata 10 tahun sejarah Jun iaitu 1.85 juta tan. Sementara itu, keputusan Indonesia membekukan penghantaran pekerja ke negara ini adalah negatif kepada Malaysia, khususnya industri minyak sawit yang memandangkan kebergantungan sektor tersebut terhadap pekerja dari negara berkenaan adalah tinggi. Menurut CGS CIMB Research, pengeluaran minyak sawit Malaysia akan berada di bawah jangkaan pada separuh kedua 2022 sekiranya isu berkenaan tidak diselesaikan. Dalam nota kajiannya, firma penyelidikan itu berpandangan keputusan itu adalah negatif kepada pasaran memandangkan pembekuan sementara ini akan menangguhkan pengambilan pekerja asing ke negara ini. Malah ia berkemungkinan memburukkan lagi masalah kekurangan buruh yang dihadapi oleh semua sektor di Malaysia dan melambatkan pemulihan operasi ke tahap sebelum pandemik. Perdana Rabu, Indonesia dilapor menghentikan sementara semua proses berkaitan pengambilan pekerja dari negaranya di semua sektor susulan wujud salah faham dalam penggunaan sistem yang sudah dimeterai untuk digunakan sebelum ini. Berdasarkan data yang dikeluarkan Persekutuan Majikan Malaysia yang menunjukkan Indonesia merupakan sumber bekalan pekerja asing yang penting kepada negara, menyumbang 35% daripada pekerja asing dan 70% pembantu rumah. Dilaporkan bahawa Malaysia kini kekurangan sekurang-kurangnya 1.2 juta pekerja melibatkan industri pembuatan iaitu 627,000 orang, diikuti perladangan 120,000 orang dan pembinaan 550,000 orang. Bagaimanapun, CGS CIMB berpendapat sektor perladangan paling terjejas teruk dengan keputusan yang dibuat kerajaan Indonesia itu memandangkan ia bergantung kepada pekerja asing bagi aktiviti penuaian di ladang sawit. Keadaan ini katanya bertambah kritikal memandangkan ketibaan musim pengeluaran puncak pada bulan akan datang yang akan menyaksikan pengeluaran separuh kedua jatuh di bawah paras daripada setahun lalu. Okey, kita bawakan rakan tugas kita Haris Ashraf Hasnan kerana kita nak memahami gambaran lebih meluas tentang harga sawit ini. Haris, macam biasalah harga sawit ini dekat di hati saya lah. Kalau kita melihat kepada harga ini sebelum ini meningkat mendadak, tinggi dan sebagainya. Kali ini menyusut. Boleh tunjukkan angkanya? Okey, sudah tentu kalau kita nak meneliti kepada angka-angka berkenaan dengan dari segi harga minyak sawit, kita nak melihat memperincikan apa yang dilaporkan menerusi MPOB melibatkan harga harian minyak sawit mentah sepanjang tahun 2022. Jika kita boleh perincikan di sini, di mana bermula ataupun sekitar pada penghujung tahun 2021 ataupun pada awal 2022, kita menyaksikan perubahan sekitar angka ataupun pada 5,294 pada awal sekitar Januari 2022 dan kemudian
peak ataupun puncaknya harganya kalau kita lihat pada 2 Mac 2022 merekodkan sebanyak RM8,076.50 bagi 1 tan. Dan kemudian ianya menunjukkan tren menurun sedikit dan kembali mendata sekitar pada Mac, April dan juga kalau kita lihat pada Mei juga ada sedikit peningkatan namun pada kadar yang cukup kompetitif iaitu sekitar RM7,605 per tan pada 29 April dan pada ketika ini ataupun bermula pada Jun tren penurunan itu semakin jelas kelihatan iaitu sekitar pada 13 Jun ianya berharga RM6,091 bagi setiap tan dan terus menunjukkan penurunan iaitu sekitar pada Julai, 6 Julai lalu RM3,934. Jadi bermakna sekitar daripada RM6,000, RM8,000 ataupun sekitar kalau kita menelitikan kepada peaknya ini daripada RM8,000 ianya telah pun turun sekitar RM3,000 dan terkini sekitar RM3,971 per tan. Jadi ini merupakan angka yang perlu kita teliti dan sedikit perkongsian yang jika boleh saya bawakan dari segi trend harga saham syarikat-syarikat peladangan, perubahan-perubahan ketara kalau kita telitikan ini memetik laporan Bloomberg dan juga DH, angka-angka ini perubahan yang begitu ketara, penurunan jika anda nampak di sini semuanya negatif dari segi perubahan angkanya itu sudah tentu ianya memberi gambaran kepada penurunan kepada harga sawit sekaligus menjejaskan dari segi trend serta prestasi saham syarikat-syarikat peladangan ini. Ini antara angka yang perlu kita telitikan. Hong Leong Bank Berhad menjalinkan kerjasama dengan Payment Networks Malaysia Sdn Berhad (PayNet) bagi melaksanakan projek kampung tanpa tunai di Sekincan, Selangor. Projek itu antara lain bertujuan memastikan keseluruhan 24,000 penduduk Sekincan mempunyai akses kepada kemudahan perkhidmatan perbankan selain memperkasakan 800 pemilik perniagaan untuk mendigitalkan perniagaan mereka menerusi penerimaan bayaran tanpa tunai dan tanpa sentuhan. Standard Chartered Malaysia dan Standard Chartered Sadiq sedang menyemak semula kadar asas dan kadar pinjaman pembiayaan asas mereka pada 2.77% dan 5.95%, masing-masing berkuat kuasa 14 Julai 2022. Peningkatan sebanyak 25 mata asas juga akan dikenakan kepada deposit dan tempoh runcit bank kadar papan deposit I merentas semua tempoh. Ocean Vantage Holdings Berhad OVH menerusi anak syarikatnya pegangan 70% miliknya Ocean Vantage Electrical and Instrumentation Sdn Berhad OV dilantik sebagai subkontraktor bagi projek di Taman Berteknologi Tinggi Kulim, Kedah. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. Dalam dunia Wi-Fi kencang, dunia yang menyatukan keluarga dengan rancangan tak putus-putus. Teruskan riang di setiap ruang dengan Chicago Fire musim 10. Karaoke Superstar. Jodohku Babysitter. Yang buat aku kena buang kerja. Bergelak tawa dengan Running Man. Good, buruk. Atau saksikan BWF Malaysia Masters dan Sukan Commonwealth 2022. Semua ini hanya RM129 sebulan bersama Astro Fiber 50 Mbps. Anda juga dapat satu router Wi-Fi 6 dan satu mesh percuma untuk Wi-Fi kencang. Maklumat lanjut di astrofiber.com.my. Sebahagian golongan peniaga di Terengganu khuatir terpaksa gulung tikar kerana tidak mampu menampung kos operasi berikutan kenaikan harga barang. Barang modal mahal, jadi keuntungan kita makin kecil. Kenaikan harga barangan memberi tekanan terhadap pelbagai lapisan masyarakat termasuk golongan B40 dan M40. Rakyat B40 yang mendapat RM500 ini, setahun mereka boleh dapat DKM ni RM2,600. Impikan untuk menjadi juara badminton seterusnya? Sertai Badminton Astro dan berlatih dengan jurulatih terkemuka di Malaysia. Terbuka kepada lelaki dan perempuan berumur 10 hingga 12 tahun. Daftar secara dalam talian dengan akaun Astro anda dan hadiri mana-mana 5 kem pemilihan kami di seluruh Malaysia.
Mereka yang terpilih akan berlatih dengan jurulatih profesional di Kuala Lumpur. Daftar di laman web kami hari ini dan tonton di Astro Arena. Ingin dapatkan yang terkini dari Sarawak dan Sabah? Pastikan kita Niaga AWANI Borneo setiap hari jam 7 malam di Astro AWANI. Bertemu kembali. Kerajaan menambah 11 lagi bahan binaan dalam pelaksanaan syarat perubahan harga VOP bagi membantu kontraktor yang berdepan kenaikan harga barangan binaan selain memastikan projek siap tepat pada masanya. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, ia menjadikan jumlah keseluruhan bahan binaan dalam VOP ialah 15 antaranya simen, batu bata dan dinding, kaca, batu baur, bahan siling serta bahan bumbu. Oleh itu, kerajaan telah mengembalikan semula syarat perubahan harga ataupun VOP bagi memastikan projek dapat disiapkan tepat pada masanya. Kerajaan telah mengumumkan 4 jenis bahan binaan yang telah pun diumumkan. Dan hari ini saya ingin umumkan bagi membantu kontraktor-kontraktor, kita tambahkan 15 lagi di dalam senarai VOP. Ismail Sabri berkata demikian ketika merasmikan mesyuarat agung tahunan Persatuan Kontraktor Melayu Malaysia Pahang di Bera pada Rabu. Tambahnya lagi, kerajaan juga secara dasarnya bersetuju menambah harga rumah program perumahan rakyat termiskin yang dilaksanakan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Langkah itu bagi membantu kontraktor kecil yang membina rumah terbabit memperoleh keuntungan. Seterusnya, kemasukan ayam bulat import meningkat 80% pada Jun kepada 471 tan metrik berbanding 258 dalam bulan Mei berikutan pemansuhan lesen import AP dan juga penangguhan fee permit yang bermula bulan lepas. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata kemasukan keratan ayam juga meningkat sebanyak 30% bulan lepas kepada 10,200 tan metrik daripada 7,800 pada Mei. Tambahnya lagi, prosedur pengimportan bahan makanan yang dipermudah oleh Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia atau MAKIS telah mempercepat proses kemasukan ayam bulat. Pada Mei lepas, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan pemberhentian ekspor ayam sebanyak 3.6 juta ekor sebulan bermula 1 Jun selain pelaksanaan pemansuhan AP ayam termasuk bagi ayam bulat dan keratan ayam. Susulan pemansuhan itu, sesiapa sahaja boleh mengimport makanan ke negara ini bagi memastikan bekalan mencukupi. Seterusnya, kajian lebih mendalam perlu dilakukan oleh semua pihak termasuk kerajaan sebelum melaksanakan sistem bekerja 4 hari seminggu. Menurut Presiden Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC, Muhammad Effendi Abdul Ghani, kajian itu perlu dilakukan untuk mengetahui kesannya kepada majikan dan juga pekerja. Saya lihat hari ini kerajaan kita agak terbuka sebenarnya. Yang Amat Menteri pun terbuka dan kita pun ada Menteri Sumber Manusia pun terbuka untuk membincangkan kita punya kerja 4 hari seminggu ni. Even kita ada juga isu-isu tentang akta-akta yang ada hari ini untuk kita buat penambahbaikan dan pihak menteri setuju untuk berbincang. Jadi kita punya wishlist untuklah kalau kerajaan macam Prof kata tadi, kerajaan betul-betul nak buat 4 hari seminggu, then we need to study. Kita kena kaji sedalam-dalamnya. Impaknya bukan saja kepada majikan, kepada pekerja, kepada kerajaan, kepada semua. Kena imbangkan tiga-tiga elemen ni. Because ini tripartite. Tak ada kerajaan, tak ada majikan. Tak ada majikan, tak ada pekerja. Jadi isunya kalau kita buat 4 hari sini, kalau efek kepada majikan, dikurangkan pekerja. Kan? Jadi ini benda kita kena imbangkan dan saya nampak kerajaan kita ada bahagian macam MPC kita ada ilmiah kita ada. So kerajaan punya stakeholder ni bolehlah buat kajian yang lebih dalam, dapatkan input daripada pekerja dan kami buat research juga based on kenyataan akhbar MTUC baru-baru ni. Macam Prof kata, majoriti setuju kekalkan 5 hari, 5-2 lah formula dia.
Dan sistem bekerja 4 hari seminggu banyak dituntut oleh golongan muda yang bakal mewarisi kepimpinan negara pada masa depan. Profesor Sumber Manusia dan Hubungan Industri UMK, Profesor Dr. P. Balakrishnan menjelaskan, majikan dan juga kesatuan pekerja perlu turut berubah sesuai dengan kehendak zaman. Jadi kita tengok balik senario pekerjaan kita, seperti kata dasar-dasar sedia ada tu, tengok gap generasi tu. Kalau kita tackle generasi muda ini, Zul, memang problem banyak masa depan. Dan kita akan hilang banyak pekerjaan. Sebab pekerjaan kita ni perlukan mereka ni. Jadi majikan kena ubah, MTC pun kena buat dan sendiri buat yang kita tengok balik ke arah di mana kita buat Malaysia. We cannot follow Singapore. Jangan selalu ambil Singapore contoh lah. Singapore dia kecil. Dia tak besar macam kita. Kita ni ruang fizikal kita besar. Sabah, Sarawak, kita etnik berbeza. Setiap etnik ada lain dia punya cara bekerja. Tapi kalau kita kumpulkan yang budaya kerja dengan pelbagai etnik ni, saya rasa kita akan jadi satu masyarakat yang memang hebat. Tak boleh banding dengan orang lain. Jadi isu-isu ni saya rasa perlu ditengok balik. Dan saya rasa 4-5 hari ini saya rasa boleh dibuat dengan syarat mesti ada persetujuan daripada majikan dan juga daripada pekerja dan juga daripada kerajaan sendiri. Kerajaan sendiri sedia untuk mendengar. Jangan kerajaan buat undang-undang lepas tu baru lepaskan tangan, tak boleh lah. Jadi kena and then akademik jangan lupalah. Kita ini adalah orang yang banyak beri input dari segi fakta-fakta. Baik, kita akan berhenti rehat seketika. Kita akan kembali selepas ini. F&B, retail and administrative work have seen an increased number of roles in Fast Jobs Malaysia platform. Khairi Jamaluddin warned of a new COVID-19 wave sooner than expected. The rise of global food and fuel prices led to many Asian Pacific nations to resort to food protectionism. Memperkenalkan Syamil Masa, Syamil dan lawannya Lizane Masa, Liza Hane. Karaoke power. Karaoke legend. Yeah. Siapakah penyanyi misteri seterusnya? Excellent. Karaoke Superstar. Ahad 9 malam. Pupuklah hati yang ikhlas dan suci on demand. Islam mekar di bumi bermata. Menghayati rukun haji. Allah perintahkan kamu untuk menunaikan haji di Baitullah. Ibadat haji hasrat murni dari hati. Terdapat banyak peristiwa unik dan ciri-ciri pada Kaabah. Sama-sama kita mendalami Istimewa Aidiladha. Kesemua episod di Ultrabox. Stream sekarang. Yang telus dan tulus bersama yang paling dipercayai. Suara Malaysia, segenap dimensi, bergema merentas platform. Seimbang, terkini, laporan khas dan eksklusif. Saksikan segmen Sinar Awani setiap hari 8 malam di saluran 501 Astro Awani. Anda masih lagi menonton Niaga AWANI bersama saya Najib Arif dan juga rakan tugas Nina. Kita ada juga Haris Ashraf Hasnan. Kita nak tengok FBMKLCI dan juga pasaran serantau, pasaran Malaysia ini, FBMKLCI lah khususnya. Adakah lautan merah ataupun hijau pembukaan pada pagi ini, Haris? Kerana kita melihat beberapa hari yang lepas ini prestasinya agak hambar sedikit untuk Haris hari ini macam bagaimana? Ya, sudah tentu jika anda dapat lihat di belakang saya ini dalam pembukaan pada sebelah pagi ini, jika boleh saya refresh sekali lagi untuk kita teliti ataupun melihat kepada angkanya 1418.20 itu pembukaan untuk FBMKLCI, negatif 1.86. Dengan kalau kita nak melihat secara umumnya market overview pada ketika ini, antara yang aktif ataupun counter-counter yang aktif pada ketika ini termasuklah seperti Comark dan juga Saudi top gainer. Kita nak perincikan antaranya termasuklah PADDAC pun ada, MISC dan top loser antaranya
Cintac, PPB, Nestle juga nampaknya dan juga Petgas juga turut menunjukkan penurunan angkanya. Dan sedikit di Amerika Syarikat, Dow Jones dan juga S&P 500 turut menunjukkan penurunan. Nasdaq positif 3.60, 0.03%. Dan kalau kita boleh perincikan sedikit antara lain ataupun apa yang menarik, nampaknya bercampur merah hijau hari ini. Apple positif, Google nampaknya turun, Meta 2,228.80, penurunan 0.67. Meta juga turun, Microsoft nampaknya positif, Amazon juga positif, Tesla positif, tetapi lebih kepada household dari segi consumer di peringkat consumerism di peringkat Amerika Syarikat nampaknya menurun. Sudah tentu ianya disebabkan kalau kita lihat inflasi yang direkodkan tertinggi dalam tempoh sekitar 40 tahun di Amerika Syarikat, dan ini merupakan satu perkara yang cukup penting untuk kita telitikan, Najib dan juga Nina. Baik, kita bawakan Nina pakarnya, iaitu kita ada saudara Imran Yassin Mat Yusof, Ketua MIDF Research yang bersedia pada ketika ini. Assalamualaikum Imran, terima kasih kerana bersama dengan kami pada jam ini. Imran, pertama sekali kita melihat kepada data yang dibentangkan oleh rakan saya Haris sebentar tadi ini. FBM KLCI sejak beberapa hari yang lepas mencatatkan penurunan yang begitu ketara. Lautan merah kita saksikan. Semalam meningkat sedikit, tapi untuk sepanjang minggu ini, apa yang boleh kita rangkumkan dan apa faktor yang mendorong kepada prestasi berkenaan, Imran? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih lagi kerana panggil saya untuk berdiskus mengenai pasaran saham kita. Jadi FBM KLCI turun 0.4% buat minggu ini berbanding tutup pada Jumaat lepas. Keadaan masih lagi tidak menentu. Antara faktor yang mendorong adalah sentimen yang lemah di kalangan pelabur. Tapi kalau kita lihat pasaran lain juga menunjukkan penurunan yang lebih mendadak. Umpamanya 2.3% di Dow Jones, 2.8% di S&P 500, Singapura juga turun 1.3%, begitu juga Thailand 1.3%. Jadi sentimen lemah ini didorong oleh keadaan di Amerika Syarikat. Kita cakap pasal inflasi tadi kan. Kita telah lihat bagaimana penerbitan kadar inflasi untuk bulan Jun tahun ini masih lagi pada paras yang tinggi, iaitu 9.1%, di mana pasaran menjangkakan 8.7%. Tetapi kalau kita mengupas balik dari segi core inflation, iaitu penunjuk aras yang digunakan oleh US Federal Reserve, ia menunjukkan sedikit penurunan dari bulan Mei kepada 5.9% daripada 6%. Jadi dengan kadar inflasi yang tinggi ini, pasaran menjangkakan US Fed akan lebih agresif untuk menaikkan kadar faedah mereka. Sekarang ni pasaran menjangkakan 1 mata peratus. Sebelum ini 0.75%. Sebelum itu juga 0.5%, tapi sekarang ni dengan inflasi yang begitu tinggi, mereka menjangkakan 1 mata peratus. Ini menaikkan kebimbangan bahawa ekonomi Amerika Syarikat akan jatuh meleset. Jadi ini dia punya impak dia kepada sentimen pelabur lah. Ya. Jadi Imran bercakap tentang kemungkinan kemelesetan ekonomi di Amerika Syarikat. Kita dapat lihat inflasi mencecah kepada paras yang agak tinggi. Jadi pada pandangan Imran sendiri, boleh tak jelaskan lebih lagi apakah impak yang diberi kepada ekonomi negara, bukan daripada segi ekonomi negara tetapi juga kepada pasaran dunia? Pertama kita perlu lihat sama ada ekonomi di Amerika Syarikat akan jatuh meleset lah. Buat masa ini kami cuma menjangkakan meleset secara teknikal atau technical recession, di mana KDNK turun pada 2 suku tahunan berturut-turut. Jadi ini pada suku tahun pertama dan kedua kita menjangkakan KDNK Amerika Syarikat akan menunjukkan penurunan, negative growth. Tapi kami tidak menjangkakan ekonomi Amerika Syarikat akan meleset secara keseluruhannya atau apa yang kita panggilkan outright recession. Namun walaupun ekonomi Amerika Syarikat jatuh meleset, walau bagaimanapun, kita menjangkakan ekonomi Malaysia mampu untuk terus berkembang walaupun lebih perlahan daripada jangkaan awal. Mengikut pengiraan kami dalam 2 hingga ke 3%. Ini disebabkan ekonomi domestik yang semakin kukuh, disebabkan pembukaan ekonomi dan harga komoditi yang masih lagi pada paras yang tinggi. Kita lihat bagaimana
CPO sekarang ni dah turun harganya, tetapi masih lagi pada paras yang lebih tinggi daripada sebelum pandemik, iaitu lebih daripada 3,000 per metrik tan. Tapi daripada segi pasaran saham pula, ia akan melalui masa yang tidak menentulah untuk buat masa terkini. Ya. Namun dengan perkembangan ekonomi dan pendapatan syarikat, pasar saham Malaysia kami jangkakan akan kembali kepada trend yang meningkat. Ya. Encik Imran menyebut berkenaan dengan inflasi, jika inflasi ini akan memberi tekanan kepada the Fed untuk menaikkan kadar faedah mereka, adakah ini akan memberi tekanan juga kepada bank negara untuk menaikkan kadar OPR dengan lebih agresif? Pandangan Encik Imran? Kami berpendapat bahawa Bank Negara Malaysia akan lebih mengutamakan keadaan ekonomi tempatan. Walaupun mungkin ada sedikit faktor daripada kenaikan interest rate di Amerika Syarikat, tapi lebih kepada bagaimana keadaan ekonomi tempatan. Kenaikan OPR baru-baru ini adalah kerana keadaan ekonomi negara yang pulih dengan lebih cepat daripada dijangkakan, dan ini telah memberi impak kepada inflasi tempatan. Tapi kita lihat di mana harga komoditi telah mula turun, antaranya disebabkan kenaikan kadar faedah oleh US Fed. Jadi kami menjangkakan inflasi akan mula stabil, dan dengan ini Bank Negara Malaysia mungkin akan tekanannya tidak begitu hebatlah untuk menaikkan OPR. Oleh itu kami jangkakan OPR akan naik 25 titik asas lagi pada bulan September ini. Okey, Imran, terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini, menjelaskan dan juga memahamkan kami untuk pergerakan bursa ini, kesan dari peringkat antarabangsa dan juga apa yang perlu kita siap siagakan dari segi perubahan polisi yang mungkin berlaku pada tempoh ketidaktentuan pada ketika ini. Baik, kita akan berhenti rehat sekali lagi, kita akan kembali selepas ini. Untuk memastikan Malaysia ada ke depan. Kita boleh hentikan spekulasi adalah Melayu balik kepada support system. This is orang yang membuat action. polisi. Kalau itu yang dikehendaki, fine. Mungkin kita berbeza pandangan. Tapi kita mempunyai kuasa yang boleh menentukan budaya di masa hadapan. Polisi yang mesra wanita sudah tentu dia akan datang daripada pemimpin wanita. Misteri terakhir untuk mereka selesaikan. Kita tak nak cuba masa berlalu begitu cepat sekali. Aku yakin. Bersama Didi alias. Ada halkom budak-budak ni? Ada. Kau faham mengajar aku kat Twitter? Kau apa? Kau buat suara kempen, kau sebut nama tu. Bukan berapa kawan Leman? Ini susunan terakhir. Misteri Ranking Show Malaysia minggu akhir di Astro Warna dan Astro Go. Kemunculan yang mengubah segalanya. Kau tak tahu apa yang dia mampu buat. Strategi diatur dengan teliti. Kita kena terus kooperasi ni. Mama pilihlah Nurul okey je dengan pilihan Mama. Segalanya demi kebahagiaan. Serius ah? Stream yang terbaru di Ultrabox. WhatsApp Switch sekarang. Kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives mungkin mengalami pembetulan teknikal pada minggu ini. Malaysia Airports Holdings berhad akan memastikan semua lapangan terbang antarabangsa di bawah sediaannya bersedia untuk menerima kemasukan penumpang antarabangsa. Harga minyak dunia susut sedikit pada Rabu selepas Emirat Arab Bersatu UAE berkata ia bersetuju untuk mengeluarkan lebih banyak minyak untuk menyokong bekalan dalam pasaran. All right, the Balancing Act. That was the, what was discussed and said by Dutch Ready Milk Industries Berhad's new Managing Director Ranjit Kaur.
as she said, as she navigates an environment of high raw material prices and also the dairy company's mission to nourish Malaysians with affordable products. And also in November last year, she said that the company has to focus on responsibility to shareholders and to deliver profitability at the same time to nourish Malaysians with affordable dairy nutrition and the prices of products they produced. And the core mission of the organization is to achieve that balance. 8 months down the road, what has Dutch Lady achieved and what is strived to be? Joining us this morning is Managing Director herself, Ranjit Kaur. Good morning, Ranjit. Thank you so much for joining us this morning. Good morning. Thank you for having me here. First of all, it has been 1 year since you assumed the role. How has it been? What are some of the challenges that you can share with us? No, indeed. I think thanks for that question. But I've been in Dutch Lady Milk Industries for actually 10.5 years now. So I'm very familiar with the industry, and I love dairy and I love milk. And yes, I've been on the management team since 2018. And yes, I just celebrated my 1-year anniversary as taking up the helm as the managing director. I'm a Malaysian myself, so it's a very proud moment also to be leading the #1 dairy company in Malaysia. And actually, we are as old as Malaysia. We've been in Malaysia since 1963, so 59 years. So we have a huge responsibility. And I think any company today are facing multiple challenges. Right. I think what really guides us, as what you mentioned, is our core purpose. Our purpose is to nourish our planet and people in every stage of life. And I think why that is important is, we have a big responsibility to nourish our people, nourish our nation, and whatever challenges come, we are guided by our purpose. So it actually makes decision-making pretty easy when you have a very strong purpose on your hand. I mean, for example, you speak about challenges, and I remember day 2 as the MD, it was MCO 3.0. Right? So it must be tough for you. Yes. It was interesting, but we've learned. It was the third one. So we straight away got into the mode. And the principles we followed were very simple. The first principle is focus on the primary processes. And what that means is the whole organization is mobilized behind ensuring that we continue to run our factories and all the backward integration, and the ability to ensure that we keep our products on the shelves to nourish the nation. And everyone else was supporting that. So that is the first principle, whatever we need to do to make that happen. And the second principle, of course, is to keep our people safe. So what do we need to do to ensure that our people are safe? And I'm happy to share, and very, happy that the government also recognized us as part of the essential. And we've never stopped even one day since, the world changed with the pandemic in March 2020. So I want to also thank my team and my people. So they were so brave when no one knew what was going on. And we've continued to do that. So that was, I guess, a memorable challenge, day 2 on the job. But like I said, if you keep the purpose strong and close, actually decision-making becomes really easy as a management team, even in the board. And maybe another moment which is quite interesting to reflect on, we ended the year also with the floods, right? So the floods in December. And there, I think, of course, we had disruptions in our supply chain, we had damages. But I think what was more worrying for me is 22 of our own employees were affected. They had to relocate. And again, keeping people safe, focusing on the primary processes, you just click into this gear. But I think that was also a sign that, apart from being a nourishing company, we also need to nourish the planet and do right for the planet. So again, if you go back to the purpose, nourishing our planet and people in every stage of life has been that beacon or that light that guides us in all that we do. Ranjit, you assume your new role in the midst of unprecedented, once in a century pandemic. What do you learn from this experience? I think everybody is learning something, as it? It's a new for everyone. Exactly, and I'm actually an economics grad, right? And it's interesting because it has never happened in history. I think it's not just a pandemic, right? And of course now everyone's talking about the inflation, unprecedented inflation.
Everyone's talking about supply chain, unprecedented supply chain problems. Yeah, and there's a lot of things going on. So indeed, it's a very interesting, I would say, moment. And my sense is, we just need to learn how to live in this new normal. Yeah, and I think, although yes, you can always look at all the difficulties that this has caused us, but I like to look at what it gave us. Yeah. Yeah. So on the other flip side, with the pandemic, we have now accelerated the way of working virtually. Yes. Yeah, that hybrid way of working. We've never been able to do that before. So and now today, you can have multiple meetings across the world. Digital easily. adoption. Exactly. Yeah. So I think that digital adoption is really there. I think on the other hand, it makes us more agile. How do we keep changing with the times? And like I said, if you have that core purpose strong and center, I think that really helps to make what I do worthwhile. So if you ask me, I mean, yes, it's been challenging. It's unprecedented, but what wakes me up every morning is the fact that I have a very strong purpose to enable, to nourish our nation by leading this wonderful company and making sure we do our part. It's our responsibility. I love women empowerment topic. I have to ask this question because you are the second female CEO for Dutch Lady Milk Industries. What is your management style and also philosophy in that sense? Yeah. Yes, I get the question a lot, and I'm very proud to be a female leader and a Malaysian female leader as well. I think I would like to first start with my personal purpose. Yes. So I shared with you the purpose of the company, and now I'm going to share with you my personal purpose. So me as Ramjit, my core purpose is to energize others and to enable everyone to reach their full potential. That's who I am, irrespective of the role I play at home, in the office, and with my friends and my family. And it's landed on my strengths. I'm a person, who likes to bring a lot of energy to the room. It's really what makes me who I am. Yes. And to enable everyone to reach their full potential is also then ensuring that we grow together as a team. So that is my personal purpose, and that's what guides me to what I do. Now, if we translate that, and what's lovely is, my personal purpose and the purpose of the organization has a wonderful synergy. And that's when magic happens. Yes. Right? And that's what keeps me going. That's why, I wake up every day and do what I do. While at the same time, what we do internally is also we have embarked on what we call the 3A culture, the alphabet A. So the first A is around agility. Yeah, and agility is a journey that actually we at DLMI have been going on since 2019. And actually that's helped us a lot because the pandemic hit in 2020. And actually that mindset of being agile and using and test and learn and failing fast and going in small steps really helped us through the pandemic, and we continue to do so. The second A is accountability. Yes. And accountability is so important. Because as you know, we are a large organization. And if everyone has their own accountability close to their hearts, decision-making is brought down the organization, and you can then move fast in the right way. And the last A is appreciation. I think this goes back, you hear a lot about how people burn out and all these things that is happening. And I think we were also reflecting, in these times, and if there's one thing, like you said, what the pandemic has taught us, is to appreciate. And appreciation is not just about, monetary, whatever. It's also about recognizing people. It's about giving positive feedback when it's deserved. And this triple A, so agility, accountability, and appreciation, is the culture that that we are embarking on as an organization, which of course is rooted under the foundation of trust and respect. So that's how I run the company. Ramjit, there's a new manufacturing hub in Bandar Anstak Negeri Sembilan. Will be a world-class Industry 4.0 facility. What will be so special about the Industry 4.0 dairy factor? And maybe you can add on
what gonna happen to the current factory in PJ that have been operating like 60 years, if I'm not mistaken? Yeah. Yes. Now, thanks for that question. And indeed, this has garnered a lot of attention in the media. So yes, we have announced we are investing more than 400 million to build our new manufacturing facility at Bandar Enstang. And this is a sign that we are interested in the nation building. Yes. Yeah, the commitment that we have, and actually we're part of Royal Friesland Campina, that's our majority shareholder from the Netherlands. That commitment is being given there, and it makes me so proud that we continue to see Malaysia as a growth market and invest in the nation. So, and then I come to Industry 4.0. So, Industry 4.0 is it's a very new space. But again, it's not uncommon. So, it's actually, if you think about it, we had the Industrial Revolution throughout the century. Correct. And every turn of the 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, what it does is it just makes a lot of things more efficient. It upskills people, and it enables us to drive efficiencies and output. So the implementation of IR 4.0, it's things you would imagine from an IT perspective, right? It's Internet of Things. It is data and cloud system. It's about how can we use things to improve our sustainability agenda, to reduce energy, to reduce efficiencies, and many more, automation, augmented reality, and all these things form over there. But if we take it then to what it means to us as a dairy company, we are here as a manufacturing of a food item. And you can imagine in your mind, I think you can see how we cook the milk, pack the milk, and it sort of goes through the stream. Yes. And and by the way, yes, in the new site we will have a Dutch Lady Experience Center, so you will be able to come and visit us in the future. So look out for that. But indeed, so today, if we have a machine breakdown, we will only know it when the machine breaks down. And then what happens is you have to stop the line. You have a lot of wastages because maybe your milk is waiting, and milk is a natural product. It cannot keep too long. And then you don't know, sometimes you have the parts, sometimes you don't have the parts. And by the time you get started again and the running of the machine again, you have lost X amount of output and efficiencies. Now, with IR 4.0, because of the sensors and the way that it can detect the big data, it can do predictive maintenance. So what it means is it will detect whether it's temperature, vibration, pressure, and all the different gauges. It can trigger before the machine breaks down, because you cannot see what's inside, but all these tools can, and then it triggers, right? Then it sends a flag, hey, Mr. Engineer, I think you need to check line A, this part, something doesn't seem from right. back to worse. So you fix it before it becomes a problem. And you can imagine that then improves efficiency, and all of us know with efficiencies, you bring down costs. When you bring down costs, you're able to then pass it on to the consumers with affordable dairy nutrition. More productivity. Yes, and there's many more. There's things like using augmented reality and cloud computing, so people can do, let's say, R&D from anywhere in the world. And then they can see how things are being done using Oculus or whatever, all this new technology, new tools in order to do that. But I think what's more important is what is our role as DLMI by being an IR 4.0 factory. And we work very close with MIDA, and the term that is used is we are a lighthouse. And it's a beautiful terminology. You think about it. So we will become an Industry 4.0 factory. When we become the factory, we become this lighthouse that lights up all the industries that are connected to us from a backward and forward. So when we raise, everyone that is connected to us, because we have many suppliers, we have many warehousing, everybody needs to improve. And that's that beacon of light that we become to improve the nation's journey of becoming IR 4.0. And I think that, again, is a huge responsibility, but it's a very exciting journey. And yes, so you were talking about then what happens, and maybe so we are still on this journey. We are expecting to, and it takes a long time to build a factory. We are doing it in phases, and we will finally complete somewhere in 2024. So it's still some time to go. And yes, the current site, which is a very iconic site, I agree. Everyone knows the Dutch Lady factory in Section 14. We actually have sold the land
Yeah, so we've sold the land. It's because the zoning has changed. When we started in 1963, yeah, as old as Malaysia, that was an industrial zone. Today, the city is upon us, and with the change in the zoning, you know, it's also our responsibility to move, and we have maximized. We cannot grow anymore on that side. And actually, it was quite nice because we sold this land now in the city, and we used the proceeds, and that's why last year our financial results was very good, but it was because of the land sale. It's a one-off. We're using that money to fund the build in Anstag. And Anstag, when we start, it's going to already be double the capacity, and we have land to double again. So we get 4 times the size. And I think that goes back to the testament that we're committed to invest in this country, invest in nation building, and invest in this wonderful dairy industry for the nutrition of the nation and the region. So we are also looking to be a hub for Asia. So Anstag is in the largest dairy halal hub in the country. We are already exporting to some markets like Singapore, Brunei. So we want to see this also as an opportunity to become a hub for the region as well. Yes. I want to show this data first, if you can bring on the iPad. This is the products from a global dairy trade. This is one of the raw materials needed to produce the your product, basically. If you look at the skim milk powder, the price right now is 4,063. Correct me if I'm wrong. 4,063 per ton, $1 per ton. This is the cost right now. I want to ask you, MJ, because Malaysians, especially M40, B40, like us, you know, are facing significantly higher food prices. You know, how will Dutch Lady milk raise? Will you raise your price because your input cost is basically higher, significantly higher and all that? Yes, thanks for that question, and I'm sure that's one of the top questions that is asked in any business situation. And it is also the top topic that is discussed in any boardroom in any company. And I think it goes back to these unprecedented times, right? The inflationary pressure is hitting us everywhere. You've covered a lot of segments when it comes to pricing, and indeed, I think it is a reality. The global inflationary prices is something that we've not seen ever. In fact, those data that you have, you can even project back 5 years, 10 years. You will see that it's always at the high. It's at the highest level it's been. So, of course, as a company, remember we have that purpose that is strong to us. So the purpose of nourishing our nation with affordable dairy nutrition. On the other hand, like what you in your opening, that balancing act. On the other hand, we also are a large public listed company, and we have a responsibility for delivering profits to our shareholders. And I think it's balancing in this too, that pricing is always one of the topics. And it's not easy. And yes, we also have been hit. The prices have been at an all-time high. And not only the dairy raw materials, even supply chain disruption, logistic costs, it's hitting us everywhere, packaging material, the price has gone up everywhere. So yes, we've had to take some price adjustments over the last year actually, but of course we do it balancing the two, the purpose of nourishing and our commitment to the shareholders. And so far, I think we've been okay. I think that we've taken small increases, different parts of the portfolio at different times. And of course, you're going to ask me what next. Of course, we have to continue to monitor, right? And we have to continue to monitor. But I think one of the strategies we use internally is also what can we do to optimize cost at every part of the P&L, right? So it's not just about the costs that you try to optimize, because we still need to provide nutrition. So our product is still the same, nutritious. We didn't compromise on the product. Safety, quality, always number one. People number one. But I think it's what can we do from revenue growth management? What can you do from a mix perspective? So all that helps. What can you do from a media optimization perspective? What can you do from the people costs? Now with the new technologies, maybe we don't need to travel so much. You know, so how can you use and that consciousness of cost
is in every part of the organization, and that goes back to the accountability culture that we drive. So each and every one of us have a responsibility to make sure we balance this dilemma, let's call it that way. Less than 2 minutes. Lastly, the outlook of dairy market in Malaysia with the new normal that we are experiencing right now. Your thoughts on the outlook? Yeah, so I use the term cautiously optimistic to talk about the outlook for the dairy industry. Why I use that? Let me start with optimistic first, because I think the demand for dairy continues to be high. We are a strong brand, we're the #1 brand, there's a lot of high trust, and Malaysians have also become more aware of the nutrition need, with the pandemic and all that. So nutrition is, of course, very high on the agenda. And personally, I'm a mother myself. We get a lot of studies. The nutritional, and if you ask me about the outlook, the nutritional standards is alarming in Malaysia. 1 out of 3 children don't consume breakfast every day. 70% are deficient in calcium. 84% deficient in vitamin D. 21.8% of our children are stunted. And all these affect long-term nation growth and building. That's 1 in 5 Malaysian children are stunted. So you ask me, optimistic because there's the demand, people want to consume us, and there's still so much to do. Cautious because of all the unprecedented hits that we are getting. And therefore, like we've spoken a lot about it, how do we continue to monitor and really that balancing act and managing it on a month-to-month basis. And just hope there's no more further shocks if things sort of being okay, but you never know. And that's where the agility, accountability, appreciation, and keeping true to our purpose will help guide us through this unprecedented times and this journey ahead. All right. Ramjit, thank you so much for joining us this morning. I really appreciate. Haris is the biggest fan of Dutch Lady. If you look at his preach, all Dutch Lady brand. Thank you. And sebenarnya Najib, kalau kita nak melihat dalam industri ini, sudah tentu kita nak menelitinya bagaimana kalau Qatar lah kita mengambil contoh. Balatna daripada negara itu terpaksa mengimport masuk produk sekarang ni mereka mengeksport pula ke negara-negara. Jadi penting juga untuk kita melihat satu industri sektor yang cukup penting dalam pertumbuhan negara sebenarnya. Seperti yang Ramjit sebutkan juga tadi, it's very important because data-data yang dibentangkan oleh Ramjit sebentar tadi seperti malnutrition dan juga terbantut pertumbuhan dan sebagainya penting untuk kita melihat. Inilah pada akhirnya security makanan kalau kita boleh sebutkan juga peranan besar dimainkan oleh Dutch Lady sendiri. Baik, terima kasih Ramjit, kau yang merupakan Managing Director untuk Dutch Lady Milk Industries bersama dengan kita. Kita akan rangkumkan semua ini di laman web kami astroawani.com. Sekian saja, saya Najib Arif dan juga rakan setugas saya Haris Ashraf Hasnan. Salam hormat.